Okay, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua pelajar cekatan 3 okay. So pada kelas yang lepas kita telah pun aa, melihat okay, uh, Berkenaan dengan tenaga keupayaan graviti okay. Kalau so, siapa yang masih ingat boleh buka balik buku teks muka surat 216 okay. Di mana kita telah pun melihat tentang tenaga keupayaan graviti Apakah yang dimaksudkan dengan tenaga keupayaan graviti Okey, dan apakah rumusnya iaitu MGH di mana M ialah jisim objek dalam unit kilogram, G ialah pecutan graviti dalam unit meter per saat-per saat dan juga H ialah ketinggian dalam unit meter. Okay, so inilah rumus bagi tenaga keupayaan graviti berarti kerja yang dilakukan untuk mengangkat satu objek ke suatu ketinggian dari permukaan bumi. Okey, so itu ialah tenaga keupayaan graviti di mana tenaga keupayaan graviti adalah sama dengan kerja yang dilakukan. Okey. So hari ini kita akan nengok kepada satu lagi bentuk tenaga keupayaan iaitu tenaga keupayaan kenyal. Okey. So tenaga keupayaan kenyal ini hanya terdapat pada objek yang mempunyai kebolehan untuk meragang dan memampatkan. Okey. So contohnya seperti spring. So spring adalah objek yang boleh menghasilkan daya regangan dan juga daya mampatan apabila dikenakan satu daya ke arah tertentu. Okey. So spring yang dimampat atau diregang mempunyai tenaga keupayaan kenyal. Okey, di mana tenaga keupayaan kenyal ini ialah kerja yang dilakukan untuk memampat atau meregang suatu bahan kenyal dengan sesaran x dari kedudukan keseimbang keseimbangan. Okey, contoh kita ada stapler. Okey, stapler paling common lah. Okey, kalau kita buka dia punya sliding ni, okey. Kamu nampak ada mekanisme spring di dalamnya. Okey, ni ada spring dalam ni. So, buat masa ini spring ini sedang diregangkan. Okey. Bila saya tutup ini, dia akan dimampatkan kembali. So, kerja yang dilakukan untuk memampat atau meregangkan sesuatu bahan kenyal dengan sesaran dari kedudukan keseimbangan itu kita panggil sebagai tenaga keupayaan kenyal. Okey, di mana tenaga keupayaan kenyal bersama dengan 1 per 2 Fx. Di mana F itu ialah daya regangan atau manfaatan dalam unit Newton. Manakala X ialah sesaran dari kedudukan keseimbangan dalam unit meter. Alright. So, dekat sini kita tengok contoh hubungan antara kerja dengan tenaga keupayaan kenyal. Okay. Katakan suatu spring diregangkan sebanyak X meter dengan daya F Newton. Okay. Maka nilai daya pada spring berubah dari kosong Newton kepada F Newton. Okay. Okay. So, apa yang kata-kata, kalau lah maka nilai daya daripada spring akan berubah daripada kosong Newton menjadi ke arah F Newton. Okey, dan untuk ini kita akan dapati bahawa dalam proses menghasilkan kerja, okey bagi meregang atau memampatkan sesuatu spring, kita akan dapati bahawa tenaga keupayaan kenyal adalah sama dengan kerja yang dilakukan juga. Okey, so sama dengan luas di bawah graf sama dengan 1/2 fx. So jika kita plotkan graf, okey daya melawan sesaran Okay, kita akan dapati bahawa pemanjangan spring ini berkadar terus dengan sesarannya. Okay dan tenaga keupayaan kenyal ataupun kerja yang dilakukan okey untuk meregang ataupun memampatkan semula spring ini okey adalah sama dengan luas di bawah graf di mana luas di bawah graf ialah 1/2 fx f kali x okey 1/2 ialah separuh di bawah graf ini so inilah tenaga keupayaan kenyal ataupun kerja yang dilakukan untuk meregang atau memampatkan spring tersebut Okay, so inilah berkaitan dengan tenaga keupayaan kenyal. Alright, so seterusnya, okay, kita akan tengok kepada tenaga kinetik. So tenaga kinetik, okay, perkataan kinetik itu dia merujuk kepada sesuatu yang bergerak. Okay, baik objek, okay, baik manusia, baik haiwan, apa sahaja yang bergerak mempunyai tenaga kinetik. Okay, so tenaga kinetik ialah tenaga yang dimiliki oleh suatu objek yang bergerak. Berarti kat sini bila satu objek bergerak, tak kisahlah guli bergerak atas meja, kenderaan bergerak atas jalan raya, manusia berjalan kaki. So the moment kita bergerak, itulah kita panggil sebagai tenaga kinetik. Okay? Di mana tenaga kinetik bersamaan dengan 1 per 2 mv kuasa 2. Di mana m ialah jisim dalam kilogram, v ialah halaju dalam unit meter per saat. Okay? So inilah tenaga kinetik. Alright. Dan tenaga ini kita hanya dapat dalam objek yang bergerak saja. Bila objek yang bergerak berhenti, dia akan menjadi tenaga keupayaan normal. Okay. so perubahan tenaga kan kita baca bahasa prinsip keabadian tenaga Mana tenaga ini dia tidak boleh dicipta atau dimusnahkan tetapi boleh berubah bentuk Dari satu bentuk ke bentuk yang lain So perubahan daripada tenaga kinetik kepada tenaga keupayaan normal dan sebaliknya juga okay, Semua so, ini berlaku secara instant Okey. So, ini ialah rumus yang kita akan gunakan untuk mengira tenaga keupayaan graviti, tenaga keupayaan kenyal dan tenaga graviti. Di mana tenaga-tenaga ini bersamaan dengan kerja yang dilakukanlah bagi setiap perbuatan tersebut. Okey. So, itu sahaja untuk hari ini. InsyaAllah pada kata-kata kita akan tengok kepada prinsip keabadian tenaga secara lebih lanjut. Alright. So, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.